Hai Bazu, nasa sa kanti kon. Lumcak suaya ni kini kapat sini nasa rang sepuluh kena. Daki mengruta ni jam mana si mana ya ketal dusio sana si video ko atat nak tama ni ha. Nasa si masa kanti yang nam toke ni yang kadung ha. Ni kini nasa si masa kanti nan Merry Christmas aru Happy New Year. Daki mengdeng tang manca dal di blog tayan. Cuni songo deng tang manca dusio ketal ko piknik kani ko. Nasa si mana ni sokat nak ni ha. Ni kini jadi kan dekapa blok sana orang lain ni mena song sakkan tina ani nam gupa bersih getal wisko onata nam deka plaknan happy new year di meng nak simang yang dekna taman gen mo tau yang piknik kong na bang jeng jok gel jarang kai nga yang gel jarang matu tani jam menon cenga caar nga ni rangko takang gen yan tau mi chat na gel jok mani mi chat na asong tok nam ya ha asimo dau nak nada mat ya dak dik tik sari jak monon ni sak tok kenok sini bijak kon nam gen asimo ya eno bijak kan mai mai bijak wak mi sima ya Nah, yang nak aman gen, sini song raza bela bima ni cak nak gembakan asun untuk kenyah ha ya no blungin bang ah de katolik rang ni al baptis rang ni badeng thang nong ha aro ya rong ya ya ni cing ni mahari ang ni mahari rang ya rang cak na asun untuk kenyok ahaya ya Oh, nasong kau tangan nuksu kenok, nuksu kenok tangan nasong kau. Nibo, nibo. Agar bo. Ya, nama lagi nak simang tau. Sini semua bersih kita ni fik niko tenggo. Jadi sini rumah Katolik orang ni semua. Kangko sana kata apa cengin jo? Ya ramai bijak tata. Wak. Wak. Wak pura. Oh, de de de. Yan nasi mon tau nukna kata mat gen. Cing ni. Song ni. Bersih kita ni piknik cha arang ko. Nasi mang. Sabarang cha nas kang ode. Mukang bersih di mana kata mat gen. Yan blungin mande bang ah. Aro yan dektang dektang. Tak kira ya. Dau. Hey, hey, berbai, berbai. Mana? Hey, berbai. Hello. Hello. Mai bijak kau cengah nara. Dal. Dal. Dal mama kau sen, bawa ni na. Dal mama kau sen cengah ni na. Ma be. Dali. Dali. Why? Okay, Christmas ansing mas, abis kita ansing mas ansing jah. Ansing apa? Ansing apa? Oh, dead. Nak si mana kenang dah mungkin ni yan? Cak tokeng ya, harung tokeng jok. Mai bijak. Ha? Tahu nak apa bijak baru kucing ah? Ayau. Salad na saksa na apa juk na? Bau. Sini ni salad sojok mak. Wak pin sana mana? Wain wak pin sana ya. Mau pensa nak sudah? Ayo, dah sudah. Pensa gija. Mai bijak kau cengah. Toben. Nara. Toben. DC. Lokal mana DC? Lokal.
Mai bijak. Wak michi. Puraran nungja. Puraran. Caca. Nah ya, nak simang nak nak teman gini ya no. Tengtang tengtang. Mai pin ko cengi dah dah. Anga pin dah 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 ni cengi ya ni mana dah dosa gini anga. Awak mana manja? Mai ni gimana awak pin nak caca nya? Tangsang tangsang. Tukar cari ni gimana tekan ni gimana caca. Ya, singa, wak pilih singa, kering kado kan? Ya, bersih kita lo sana caca, ini mana panggilan caca wak? Bersih kita lo ya, tak bersih kita lo caca, ni ba, misalnya ngoleh siang ah, ni ba, entah orang sana sudah jok tak plan, tangan hari ya, mereka kepika, tak lakukan bangah, ni gimana do sana wak sana sudah jok? Oh, ni gimana do, ni gimana do kau cengnya? Oh, ni gimana do kau cengnya? Saat dengan ni gimana dah? Saat dengan ni gimana ada mana dongza? Dongza, ni ba, nak caca sana gimana cengnya? Caca sana ni gimana ada, tak kau makan terbuat ya? Oh, dia tak kau ni macam mana? Tam deh, deh, deh. Ni mung, ya nak gembungan caca talking jok. Asimang nak nak dapat mungkin ni babu tengah ini tuh wah babu gak siapa ya bersih dia yang ya song ni dia bicara ni kita boleh biar gak suka takon dal deh. Gak suka ti nikah mungkin ya? Nikah. Nikah. Antara aku suka ti nikah ya? Aku mau bicara ke nuk. Nih bang, dah gemukan ni cakman tuk tuk ya. Komen komen tuk kah? Nih bang, apa cakman tuk tuk? Tahu deh. Longen bangin cajok, ya di sini sang bawa bian cajok, dua bian cajok, aru bangin bian aku cajok. Oh, caya dua cari zaman orang awak pasata, kan angin mungna. Main nak kau nangi cajok kan ada. Misal lah Christmas wara, dua mana caja ina dalam dua, dua cakap mana orang takkan waktu ini cajat aro. Oh. Mana ya dua cara langen dalam ini mungna. Ini cai muna zaman orang ini zaman waktu cat sangjok lah, kanan ini muna. Oka oka sangjok. Ah, ya blongjok. Blongjok. Ini cade. Blong apa? Nara mai pengen kau saya ingat, ya bersih lah. Local boiler. Local boiler. Mai tak pengen local boiler lah. Do benen local. Hahaha.